رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. Kita sambung muka surat 89. Kita masih lagi berada dalam penjelasan Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fid dharain amin. Penjelasan beliau berkenaan dengan makna sebenar peringatan dan juga memberi peringatan. Al-Dzikri wa Tadhkirah. Jadi kata Imam Al-Ghazali, sebaliknya kita dilarang menyampaikan sesuatu yang tidak bisa difahami dengan baik oleh pendengarnya. Jadi dalam menyampaikan peringatan ataupun tazkirah, hendaklah disampaikan dalam bahasa ataupun dalam ungkapan yang dapat difahami. Sebab semua itu, jadi hendak kita dilarang menyampaikan sesuatu yang tidak bisa difahami, tidak dapat difahami oleh orang lain. Sebab kata Imam Ghazali, semua itu potensial menyebabkan kerancuan di tengah-tengah masyarakat. Jika kita menyampaikan sesuatu yang tidak difahami oleh masyarakat, maka itu menimbulkan fitnah, kesalahfahaman terhadap agama sendiri. Sebagaimana disebut dalam sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, "Ma hadatsa ahadukum qauman bi haditsin la yafhamunahu illa kana fitnatan 'alaihim." Tidaklah salah seorang di antara kalian menerangkan sebuah hadis mengenai suatu persoalan kepada segolongan orang yang tidak mampu memahaminya, setelahnya akan muncul fitnah di tengah-tengah mereka. Dan akan muncul selaruan di tengah masyarakat, di mana kemungkinan masyarakat akan berdebat, akan berbincang, kerana perkara itu tidak jelas dan tidak difahami. Jadi menimbulkan qila wa qal, dia panggil, cakap-cakap itu ini, telahan dan sebagainya. Jadi sebab itu perlu disampaikan sesuatu yang jelas kefahaman dan maknanya. Namun demikian, dari segi darjat hadis ini dalam nota kaki di bawah itu dijelaskan, diriwayatkan oleh Al-Uqaili dalam Ad-Du'afa, juga oleh Ibnu Sunni dan Abu Nu'aim dalam Ar-Riya, dari hadis Ibnu Abbas dengan isnad yang lemah. Sanad hadis ini adalah lemah. Dan diriwayatkan pula oleh Imam Muslim pada pendahuluan kitab sahih miliknya secara mauquf kepada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Juga pada sabda Rasulullah SAW, "Kallimun nasa bima ya'rifu wa da'u ma yankiruna. Aturiduna ayyakdziballahu wa rasulah." Baris tu kena betulkanlah. Aturiduna ayyakdziballahu wa rasulah. Berbicaralah atau sampaikan sesuatu kepada orang banyak, orang ramai, menggunakan kata-kata, yakni kalimat yang mudah mereka fahami. Dan segera tinggalkan, yakni jauhi apa saja yang memunculkan pertentangan, yakni potensi konflik di antara mereka, yakni boleh menimbulkan penolakan daripada orang ramai. Apakah kalian hendak mendustai Allah dan Rasulnya?
apakah kalian hendak aturiduna ayukadzabullah wa rasul. Tuan-tuan akan ubah baris di pada yukadzab, pada yaktib tu. Yukadzaba. Allah tu kekal kan. Dia panggil bina majhul. Apakah kalian hendak Allah dan Rasulnya itu didustai? Apakah kalian hendak mendustai Allah dan Rasulnya? Ini terjemahan pun kena pindah lah. Apakah kalian, mana bila kalian menyampaikan kepada orang ramai benda yang tak dapat difahami oleh orang ramai, lalu mereka tidak percaya, maka apakah kamu menghendaki Allah dan Rasul itu dibohongi dan ditolak oleh orang ramai dengan sebab kamu menyampaikan sesuatu yang sulit difahami. Dan lihat nota kaki di bawah, diriwayatkan Imam Bukhari secara mauquf kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sedangkan Abu Mansur Ad-Dailami menyatakan statusnya marfu'. Sebagaimana dijelaskan dalam Musnad Al-Firdaus dari jalur periwayatan Abu Nu'aim. Jadi hadis ini mengikut riwayat Imam Bukhari mauquf. Mauquf mana bukan hadis Nabi tapi asar sahabat, iaitu Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Nabi Isa AS berkata, janganlah kalian bertanyakan mengenai ahli ilmu hikmah kepada orang yang bukan ahlinya. Yang ini pun terjemahan dia agak lari lah daripada maksud. Kalau parti dalam bahasa Arabnya, yang kita Ihya Ulumuddin, kita asal lah, makanya yang kita baca ni terjemahan. Qala Isa AS, Nabi Isa berkata, la tad'ul hikmata 'inda ghairi ahliha fatadlimuha. Jangan kamu letakkan hikmah. Hikmahnya ilmu lah, ilmu. Jangan kamu sampaikan ataupun yang kamu ungkapkan hikmah kepada orang yang tidak layak dengannya. Ya, di sini bukan ahlinya, mana orang tidak layak dengan dia, mana yang tidak dapat memahaminya. Fatadlimuha, sebab kalian akan berbuat anaya kepada hikmah itu sendiri. Hikmah ni satu benda berharga. Bila diletakkan kepada orang yang tidak tahu menghargainya, maka kita menzalimi hikmah itu sendiri. Kita menzalimi hikmah itu sendiri. Kemudian kata Nabi Isa lagi, wala tamna'uha ahlaha, dan jangan kamu menegah hikmah itu kepada orang yang layak. Jangan sampaikan kepada orang yang tidak layak. Dan pada yang sama, kerana kalau kamu sampaikan hikmah itu kepada orang yang tidak layak, kamu menzalimi hikmah itu sendiri. Dan pada yang sama, jangan kamu halang dia daripada orang yang layak, kerana kamu akan menzalimi mereka yang layak itu. Itu maksudnya. Kunu katabib, jadilah kalian seperti doktor. Kunu katabib ar-rafiq. Jadilah kamu seperti katabib ar-rafiq yad'un dawa'a fi mawdi'in da'. Jadilah kamu sebagai seorang doktor yang penuh kasih sayang, yang meletakkan obat fi mawdi'in da', sesuai dengan penyakit. Ya, begitulah. Dalam redaksi yang agak beza, Nabi Isa juga pernah berkata, dalam ungkapan yang lain, wa fil lafzi akhar, dan lafaz yang lain, dinakalkan Nabi Isa berkata, siapa saja yang meletakkan ilmu hikmah kepada yang bukan ahlinya, maka ia seperti orang jahil. Mana dia jahil kepada
kepada siapa sepatutnya disampaikan hikmah itu, ilmu itu. Walaupun dia tidak jahil tentang hikmah, tapi dia jahil tentang sasaran hikmah itu. Dan siapa saja yang melarang ilmu hikmah, yakni menghalang ilmu hikmah, ada pada ahlinya. Itu tuan kena pindah sikit lah. Dan siapa saja yang menghalang ilmu hikmah dari ahlinya, yakni dari orang yang layak menerimanya, maka sesungguhnya dia telah buat dia telah menzalimi orang yang sepatutnya menerima itu. Ilmu hikmah itu memiliki hak dan sekaligus ahlinya. Oleh itu, berikanlah kepada semua yang ahli akan haknya. Jadi orang yang tak berhak tak perlu disampaikan, tak perlu diberikan. Disampaikan, berikan kepada orang yang berhak sahaja. Contoh dari muatan hikmah yang mengandung hikmah dan sering disalahgunakan. Ini sebenarnya masuk dalam persoalan yang baru, tidak ada kaitan lagi dengan hikmah. Jadi di mana dalam tengok pada kitab Ihya Ulumuddin, Imam Al-Ghazali rahimahullah ingin menjelaskan kepada kita dalam tazkirah yang diberikan, yang disampaikan oleh beberapa dipanggil pemberi tazkirah, yang dia gunakan istilah al-qassas, tukang cerita ataupun penglipur lara yang bercerita semata-mata untuk menarik minat orang pada penceritaan dia dengan menggunakan agama. Di sana ada dia panggil bentuk penceritaan. Imam Al-Ghazali menggunakan istilah at-tamat. At-tamat. Di mana at-tamat ini boleh kita tafsirkan dengan kisah-kisah yang menggemparkan. Kisah-kisah yang menggemparkan, yang menimbulkan kekaguman orang, menimbulkan orang merasa takjub. Jadi di antara yang selalu dilakukan, kata Imam Ghazali, yang selalu dilakukan oleh ahlu tamat, orang-orang yang suka menceritakan kisah-kisah yang menggemparkan ini, kata Imam Ghazali, ialah ta'wil ahli tamat qaul ba'dihim fi ta'wil qaul apa. Mereka suka mentafsirkan ayat-ayat Allah dan hadis Nabi dengan tafsiran yang luar biasa, dengan tafsiran yang menggemparkan lah. Maka Imam Ghazali bawa di sini tafsiran di luar daripada konteks. Ini Imam Ghazali bawa contoh. Jadi sebab itu dalam terjemahan ini dia agak maka tuan-tuan kena pindah lah. Contoh dari ayat ataupun hadis yang sering disalah tafsirkan atau keliru dalam pentakwilannya. Takwil makna tafsir lah. Yang pernah diungkapkan oleh ahlu tamat. Orang-orang yang suka menceritakan kisah-kisah yang menggemparkan. Di antaranya adalah firman Allah, "Idhab ila Fir'aun innahu tagha." Ayat ini, pergilah kepada Fir'aun, sesungguhnya dia telah melampaui batas. Idhab makna Allah Ta'ala perintahkan kepada Musa AS, "Wahai Musa, pergilah kamu kepada Fir'aun, innahu tagha, sesungguhnya dia telah melampaui batas." Jadi mereka mentafsirkan Fir'aun di sini bukan makna Fir'aun jasad. Tapi Fir'aun di sini ialah orang yang mempunyai sosok hati yang keras. Orang yang mempunyai sosok hati yang keras. Jadi mereka tafsirkan begitu. Padahal kata Imam Ghazali, Fir'aun ni benda yang perlu ditafsirkan. Ayat Quran ke apakah perlu ditafsirkan kalau dia tidak jelas. Adapun Fir'aun ini satu sosok tubuh yang memang jelas. Maknanya dalam sejarah sendiri sudah jelas, tak boleh ditafsirkan. Tak boleh ditafsirkan. Maknanya kita perlu menerima pemahaman itu sebagaimana yang dimaksud oleh syarak, iaitu satu individu yang namanya Fir'aun itu. Tak boleh tafsirkan kepada hati
seorang yang punya hati yang keras. Jadi ayat ini mensitirkan kepada makna mengungkap. Mengungkap ini mengikut tafsiran ahli tamah ni lah. Kata mereka mengungkap pada siapa yang hatinya keras. Ini pun tak tahulah macam mana terjemah kita ni, dia boleh tambah. Ayat ini mensitir kepada siapa yang tidak menempatkan kalimah hikmah pada kalbu manusia. Kalau tengok dalam bahasa Imam Ghazalinya, dia kata, menurut mereka, annahu ayat ini isyaratun ilal qalbihi. Wa qala huwa al-murad bi Fir'aun huwa at-taghi ala kulli insan. Jadi menurut mereka yang maksud dengan Fir'aun di sini ialah seorang dia panggil apa? Ila qalbihi. Mana hati. Merujuk pada hati Fir'aun. Pergilah kepada hati Fir'aun. Iaitu yang dimaksudkan dengan Fir'aun di sini, iaitulah dia panggil setiap orang, taghi. Setiap orang yang yang melampau. Bukan Fir'aun. Tapi setiap orang yang melampau. Iaitu pergilah. Kamu tujukanlah kepada hatinya. Hati dipanggil setiap orang yang melampau itu. Jadi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, ini tafsiran yang kata dia dalam kitab asal di sini tak diterjemahkan. Kitab asal kata Imam Al-Ghazali, fa inna Fir'aun syakhsun mahsusun lawa tara ilaina an-naqlu biwujudihi. Fir'aun ni satu individu yang mana yang dapat mahsusun, dapat dilihat. Mana dalam wujud dalam sejarah dipanggil. Orang zaman dia, maknanya orang yang pernah wujud satu ketika dahulu disaksikan oleh orang lain kekejaman dia. Kemudian tawatara ilain naqlu, yang kisah dia itu sampai kepada kita dengan cara mutawatir. Biwujudihi, kewujudan dia itu. Wa da'watu Musa lahu, dakwah Nabi Musa kepada dia pun sampai kepada kita. Wa ka'abi jahlin, sama seperti Abu Jahal, Abu Lahab dan sebagainya. Wa min laisa min jinsi syayatin malaikah, dia bukan daripada syaitan ataupun seumpama malaikat, mimma lam yudrak bil hissi, yang tidak dapat difahami ataupun ditanggapi oleh panca indera. Hatta tatarraqa ta'wil al-alfazi, sehingga perlu ditafsirkan lafaznya itu. Jadi sebab itu Imam Ghazali dia tak setuju dipanggil tafsiran yang sebegitu. Sebab kedudukan manusia sangat bergantung pada baik buruk dan kualiti kalbunya. Bukan hanya terletak pada objek Fir'aun sebagai contoh yang digambarkan. Itu tafsiran mereka lah. Imam Ghazali tolak. Itu tafsiran yang walaupun menggemparkan, kagum. Orang akan melihat, kita kagum. Kerana kita memberi tafsiran yang berbeza dengan tafsiran para ulama yang biasa. Tapi itu bukan tujuan tazkirah yang sebenar. Bukan tazkirah, menyampaikan peringatan bukan untuk mengkagumkan orang lain, bukan untuk melahirkan kekaguman orang lain, tapi untuk memperingati. Begitu juga contoh dari firman Allah yang disalah tafsirkan oleh ahlu tamat, oleh orang-orang yang suka akan kisah-kisah yang menggemparkan ini. Di antaranya ialah tentang mukjizat Nabi Musa AS, sebagaimana Allah Ta'ala berfirman, wa alqi asaka, dan lemparkanlah tongkatmu itu. Di mana Nabi Musa AS, bila dilemparkan tongkat, maka tongkat itu menjadi ular. Tapi mereka yang ahlu tamat ini, orang yang suka kisah-kisah yang menggemparkan ini, maka mentafsirkannya sebagaimana diungkapkan oleh Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Dan tidak diterjemah di sini. Kita pun terjemahan edisi Republika ni banyak yang gugur daripada terjemahan. Jadi mungkin selepas ini kalau kita sambung lagi baca Ihya ni, kita kena balik pada terjemahan yang asal lah. Terjemahan yang pertama yang kita gunakan itu. Cuma yang kita gunakan ini kerana ingin melihat sejauh mana terjemahan itu tepatnya.
Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali mengungkapkan macam mana tafsiran mereka yang lari, yang menyeleweng daripada konteks asal. Kata mereka, makna wa alqi asaka, kalau di segi terjemahan yang sebenar, sebagaimana di sinilah, dan lemparkanlah tongkatmu itu. Tapi mereka mentafsirkan, ai ma yatawaqqu alaihi, maksud tongkat di sini ialah apa yang menjadi sandaran oleh manusia selain daripada Allah. Fayam bagi ayul qiyahu, maka hendaklah dibuang. Mana mereka tidak terjemah lagi tongkat itu, tongkat Nabi Isa dalam bentuk tongkat hissi. Padahal Allah Ta'ala sendiri menceritakan bahawa tongkat itu memang tongkat yang dilemparkan kemudian menjadi ular. Tapi mereka tafsirkan, Allah berkata kepada Musa, wahai Musa, kamu buanglah daripada diri kamu segala sandaran, gantungan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikmah di balik perintah menghempas tongkat yang tengah digenggam oleh Musa kemudian disalahartikan dengan mentakwilkannya menjadi terlalu jauh dari maksud yang sesungguhnya. Dan di sini dia tak bawa ungkapan Imam Ghazali macam mana takwilan mereka yang jauh dari maksud itu. Ya, dia gugurkan terjemahan ini. Tapi kita dah jelaskan tadi. Mereka mentafsirkan tongkat itu ialah sebarang pergantungan kepada yang lain, kepada Allah Ta'ala, hendaklah dibuang. Jadi walaupun kita tengok dari segi tafsir makna itu betul, tapi betul dari segi kefahaman, tapi dari segi konteks ayat tak betul. Kerana ayat itu merujuk pada mukjizat. Tongkat berubah menjadi ular. Inilah dua contoh jika kalimat hikmah itu meluncur dari lisan mereka yang bukan ahlinya, maka akan berubah fungsi serta pemahamannya. Ya. Mana ilmu itu apabila berada di lidah orang yang bukan ahli, maka dia mengandai-andaikan pemahaman yang di luar daripada konteks. Hanya mentingkan, dia panggil apa, penerimaan orang. Bukan mentingkan benda yang benar atau benda yang tepat. Sedangkan contoh lain yang juga sering disalahartikan, tafsirkan, seperti yang terdapat dalam sabda Rasulullah SAW berikut, tasaharu fa inna fis suhur barakah. Bersahurlah kalian sebab dalam santap sahur yang kalian konsumsi dan jalankan terkandung keberkahan dari masing-masing kalian. Nah, ini ditakwilkan, tasaharu ini ditafsirkan oleh golongan ahlu tamat, golongan yang suka benda-benda yang menggemparkan ini. Mereka tafsirkan istaghfiru, beristighfarlah pada waktu sahur. Mereka bukan tasaharu ni bukan makna bangun makan sahur untuk puasa, tidak. Tasaharu, beristighfarlah kamu pada waktu sahur, fa inna fis sahur barakah, kerana beristighfar pada waktu sahur itu barakah. Padahal Nabi SAW dalam hadis ini memang menghendaki atau menggalakkan untuk bangun sahur bagi orang nak berpuasa. Tapi mereka tafsirkan di luar daripada konteks. Kandungan makna kalimah kata hikmah yang tersimpan dalam perintah makan sahur sudah selayak ditakwilkan sesuai dengan kehendak dari perintah itu sendiri. Bukan membawanya pada makna selain darinya. Itu Imam Ghazali sebut begitu. Pada redaksi yang agak berbeza, Rasulullah pernah bersabda, bersahurlah kalian atau marilah kita manfaatkan mengkonsumsi, mengambil makanan di waktu yang mengundang keberkahan ini untuk sahur. Mana untuk berpuasa. Bukan sebagaimana yang mereka salah tafsirkan. Atau bersengaja mentafsirkan di luar daripada konteks hadis. Iaitu mentafsirkan tasaharu dengan makna bangunlah beristighfar pada waktu sahur. Kerana bangun beristighfar pada waktu sahur. Waktu sahur ini waktu sebelum subuh. Terdapat keberkatan. Yang ini kebaikan yang banyak. Jadi walaupun betul, waktu itu adalah waktu istighfar. Bagaimana Al-Quran menyebutkan wabil asari hum yastaghfirun. Orang yang bertakwa kepada Allah pada waktu sahur, mereka bangun beristighfar. Tapi hadis ini tidak bermaksudkan itu. Tidak maksudkan istighfar waktu sahur. Hadis ini sememangnya memaksudkan makanan sahur itu. Mengambil makanan sahur itu bagi orang yang ingin berpuasa itu yang bawa keberkatan.
Terdapat ancaman yang cukup lugas terhadap siapa sahaja yang berani mentakwilkan maksud yang terkandung dalam isi Al-Quran maupun sunnah Nabi tanpa didasari oleh ilmu yang mumpuni atas keduanya. Seperti pernah disabdakan oleh Rasulullah, "Man fassara al-Quran bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar." Sesiapa yang berani mentakwilkan, mentafsirkan ayat suci Al-Quran hanya berdasar kepada ra'yunya semata-mata, yakni pemikiran dia, pandangan peribadinya semata-mata, tanpa didukung oleh penjelasan yang didapat dari keterangan ahlinya, mana ahli tafsir, maka telah disediakan untuknya tempat duduk yang dibuat dari bara api neraka. Jadi sebab itu ini peringatanlah untuk orang yang suka akan kegemparan dan suka mentafsirkan ayat Quran, hadis di luar daripada konteks, daripada kefahaman yang sebenarnya, semata-mata untuk maknanya menzahirkan kekaguman orang pada ayat Quran, lalu ditafsirkan dengan bentuk yang luar biasa, maka itu membahayakan, dipanggil masa depan diri sendiri. Tindakan semacam itu merupakan bentuk aniaya yang nyata, mana kezaliman yang nyata, mana penyelewengan yang nyata. Oleh kerana itu Nabi pernah berdoa khusus untuk Ibn Abbas agar terhindar dari tindakan aniaya penyelewengan yang semacam itu. Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, anugerahkanlah kepada dia, yakni kepada Ibn Abbas, pemahaman yang jitu dalam agama, wa alimhu ta'wil, dan ajarkanlah, kena baris tu kena betul denganlah, wa alimhu at-ta'wil, yang dipanggil fi amar, alimhu ta'wil, dan ajarkan kepadanya, bimbing dia dengan pentakwilan, dengan tafsiran, dan tafsiran yang benar bagi Al-Quran. Semua itu Nabi lakukan demi mengantisipasi apa yang sudah pernah ditegaskan melalui sabda beliau berikut. Man kazaba alayya muta'ammidan faltabawwa maq'adahu minan nar. Jadi Nabi mendoakan sebegitu kepada Ibnu Abbas agar dia dikurniakan ilmu tentang tafsiran yang sebenar terhadap Al-Quran itu, tafsiran tidak menyeleweng itu, kerana untuk menghindarkan bahaya melakukan penustaan terhadap Allah dan Rasul. Sebagaimana Nabi menyebutkan hadis, kata Nabi SAW, "Man kadzaba alayya muta'ammidan," barang siapa yang berani mengadakan suatu kadzaba alayya, maknanya suatu pembohongan terhadapku dengan sengaja, faltabawwa maq'adahu minan nar, maka dia telah menyediakan untuk yang tempat duduk yang dibuat daripada bara api neraka. Hadis ini mutawatir. Hadis ini hadis mutawatir. Adapun kata Hakim Al-Hikam, hikmah. Jadi sekarang ni masuk yang terakhir. Ungkapan yang terakhir yang ingin dibetulkan oleh Imam Al-Ghazali, pemahamannya mengikut maksud yang sebenar dalam Quran, iaitu hikmah. Jadi kita dah dibetulkan pemahaman oleh Imam Ghazali sebelum ni 3 dah, iaitu fiqh, yang keduanya ilmu, yang ketiganya ialah peringatan dan juga tazkirah juga tazkir. Jadi ketiga-tiga itu fiqh, bukan saja Imam Al-Ghazali betul kan, fiqh bukan saja merujuk kepada cabang-cabang fiqh amali, masalah-masalah khilaf. Tidak. Fiqh ini adalah memahami agama dalam bentuk yang menyeluruh, merangkumi akidah, amalan dan juga tazkiyah. Itu fiqh dalam agama. Tafaqquh fi din. Ilmu pun sama. Ilmu bukan sahaja mengetahui benda, mana tahu berdebat dan sebagainya. Ilmu ni adalah ilmu mengetahui apa yang dikehendaki oleh syarak untuk kita ketahui, iaitu ilmu Al-Quran, Al-Hadis, dan termasuk ilmu jalan ke akhirat dalam kitab Al-Jawab
Jawahir Al-Quran, Imam Ghazali menyebutkan ilmu Al-Quran ni tidak lari daripada dua cabang. Yang pertama, mengenal Allah. Yang keduanya adalah mengenal jalan untuk menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ilmu yang sebenarnya. Bukan dipanggil ilmu sebagaimana yang dianggap ilmu ataupun kita sebut sebagai maklumat. Sebenarnya bukan ilmu tapi hanyalah maklumat saja. Yang ketiganya, memberi peringatan ialah untuk menyedarkan manusia jangan terbuai dengan dunia. Sebaliknya memberi sentiasa menunaikan tanggungjawab kepada Allah, mengingati akhirat. Itu tazkirah. Bukan tazkirah itu ialah sebagaimana yang sering dilakukan oleh para qasas, kata Imam Ghazali, dan para orang yang suka dipanggil tukang cerita, qasas dan tukang cerita, yang mana suka menceritakan cerita kisah, dipanggil kisah-kisah yang menarik, yang ingin didengar oleh masyarakat dengan berlapikkan agama. Tapi tujuan tazkirah itu ialah memberi peringatan kepada manusia tentang hakikat diri, hakikat ubudiyah kepada Allah dan juga akhirat. Dan sekarang ni Imam Al-Ghazali nak betulkan pula hikmah. Kerana di antara yang disebut oleh Allah Al-Quran itu ialah tentang hikmah. Wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Barang siapa yang dikurniakan hikmah oleh Allah, maka dia dikurniakan dengan kebaikan yang banyak. Jadi hikmah itu makna apa? Ini insya-Allah kita akan sambung dalam bacaan kita yang akan datang insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.